Ini you lah, bu is Russian. Tengok cermin mental lah, tengok dia punya seluar dia koyak ni. Tengok cermin dia tengah berdetok. Biasanya. Koyak cakap nampak. Ini saya, fine. Kita rekod pasal dia. Tadi pun sama. Baca surat khabar ni. Surat khabar mental. Kira kamu jalan buntar nak pergi mana?